Sebanyak kira-kira 100 lokasi panas atau kawasan hotspot banjir telah dikenal pasti membabitkan 3 daerah di negeri ini. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Melaka Lieutenant Corporal Kamalusyah Muslim berkata pihaknya akan sentiasa beka dan memberi perhatian kepada seluruh kawasan berkenaan sekiranya bencana banjir berlaku di negeri ini. Jelasnya seramai 230 anggota diiringi 20 pegawai APM akan terlibat dalam kerja-kerja menyelamat ke kawasan hotspot banjir khususnya sekiranya hujan berlaku melebihi 2 jam. Sebagai Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana di negeri dan daerah, memang tugas APM untuk menyediakan laporan berkala setiap 4 jam atau peringkat kalau kritikal kita akan buat 2 jam sekali. Laporan-laporan ini akan dihantar ke Pengerusi Jawatankuasa Bencana Negeri iaitu Yang Berhormat Asisten Kerajaan Negeri Melaka dan seterusnya kepada pihak pusat lah di APM di PIKOP pusat dan juga seterusnya kepada pihak NADMA. Selain itu dari segi logistik APM Negeri Melaka kita ada sebanyak 49 jenis kenderaan pelbagai guna yang berada dalam keadaan baik. Antaranya kita ada lori atau truk ada 6 buah. Selain itu kita ada bot sebanyak 19 buah. Bot ni pelbagai saiz lah. Bot aluminium dan juga bot fiber. Selain itu kita ada kenderaan pacu 4 roda ada 11. Kita ada van boleh gunakan sebanyak 2 dan kita ada juga jet ski dan kenderaan ambulans sebanyak 10 buah. Beliau berkata demikian selepas acara pelepasan anggota APM Melaka pada program pendakian dan kibaran panji 70 Puncak sempena dekad platinum peringkat APM Malaysia di pintu gerbang Bukit Beruang. Dalam pada itu, pihaknya turut menasihatkan orang ramai agar sentiasa peka dengan ramalan cuaca selain bersiap sedia dengan kemungkinan berlakunya bencana itu. Kita mohon supaya masyarakat atau orang awam untuk bila dah sampai bila dikeluarkan pemakluman oleh Jabatan Meteorologi Malaysia bila bermula musim monsun timur laut biasanya pada bulan 11 dan akan berlaku peralihan monsun pada bulan 10 lah. Jadi pada masa itu sebenarnya kawasan-kawasan berisiko ni kena bersiap sedia lah komunitinya, penduduknya. Mungkin boleh kenal pasti dekat rumah tu kawasan ada loteng, ada tempat tinggi untuk kalau kata berlaku banjir, rumah tenggelam, barang-barang yang elektrik, barang-barang yang berharga tu kena naikkan ke tempat yang tinggi lah. Selain itu kita mungkin juga masyarakat boleh sediakan satu box ataupun bag yang mungkin boleh dicapai terus untuk berpindah. Dalam tu dah siap segala keperluan lah, dokumen-dokumen penting.